saya lihat dia sudah. Dan kita berkasih, beramah, berihsan. So ini yang menyebabkan maka kehidupan kita, hubungan kita, interaksi. Bila kita berinteraksi, kita ingat bahawa kita ni adalah hamba Allah yang telah diberikan amanah khalifah. Bila kita belajar, masa anak-anak itu belajar di sini, mereka harus sedar itu yang kesedaran yang sentiasa perlu ada di dalam minda mereka. Beribadah. Kita sekarang pergi ke surau. Adakah kita bersyukur Allah hamba cantiknya surau ini? Kan? Kita kesyukuran itu perlu ada. Kerja riadah. Bila kita bermain juga. So, konsep ini dia boleh dicerap dengan lebih banyak lagi. So ini adalah yang tadi saya katakan itu. Amanah kita kena ada, syukur kita kena ada, ihsan kita kena ada, tawadhu kita kena ada, istiqomah kita kena ada, rahmah kita kena ada. Okey. Jadi saya laju sikit sebab saya tahu sudah faham sebenarnya. Tak ada lagi guna saya bercakap. Kan asasnya sudah faham, betul? Tidak ada actually it's very easy kan. Mungkin Datin fikir ini kita tak perlu panggil dia datang ke sini cakap, boleh cakap dalam telefon saja. Kan? So apa yang misi kita adalah misi yang saya Ustaz telah berikan kepada saya lah, untuk pergi dan bercakap dengan orang ramai. Yang pertamanya untuk membuatkan mereka faham. Jadi mengenali bahawa ada cara selamat untuk mendekati kelestarian dan kelangsungan. Ada cara selamat. Cara saya datangkan ini membawa mesej untuk bagi tahu ya, ada cara yang lebih selamat. Cara sekarang bagus, cuma saya cakap ada yang lebih selamat. Selamat di mana? Dunia dan yang keduanya, lepas saya pulang ini, apa yang tuan-tuan puan-puan boleh buat adalah berfikir dan mendalami ilmu berkenaan pertanian dan peternakan yang selamat. Saya lihat di sini sebenarnya Red Hill sudah 90% sudah dekat sistem ini. Tadi pagi saya sudah jalan-jalan, semalam pun saya sudah jalan-jalan. Sebenarnya Datin dia sudah pun berada dalam konsep ini. Kan? Sebab dia sudah pun tanam, dia buat sistem yang sangat rahmah dengan alam. Saya tidak lihat mana-mana pun ada kemburan racun. Ada, saya tak jumpa. So, jadi saya lihat sebenarnya penghayatan itu sudah ada di Red Hill. Red Hill ini memang tempat yang paling sesuai untuk dijadikan pusat. Sebab benda ni baru di Malaysia dan saya sedang dijemput ke luar negara untuk jadi pusat kajian ini. Dan saya fikir lebih baik buat pusatnya di Red Hill saja. Sebab di sini ada telefon. Telefon. Saya fikir duduk sini saja, tak payah pergi jauh-jauh. Dan Ustaz pun dia pun sedang cuba bagi tahu saya idea-idea, duduk sajalah sini, tak perlulah New Zealand berbeda. Dia pun sama seperti pagi tadi, sama seperti New Zealand juga. Kemudian bila kita sudah hayati perkara itu, kita jiwai, embodiment, kita hidupkan dia, kita buat dia. Kita sudah tahu, kita buat. Jadi kita buat kita lakukan perancangan, kerja-kerja di lokasi, kita cari lokasi kita di Kampung Kigoi, di Kampung Lapai, di Kampung Kigoi, Kampung Kigio, Kampung Lapai, lagi mana di Kota Belud, dekat tanah Dato', 100 ekar, 200 ekar, 1000 ekar, boleh. Tapi siapa yang akan buat semua ni? Pelajar yang graduate daripada Hafiz Integrasi Pertanian Red Hill. Siapa yang buat? Bukan saya sudah tua. Saya bukan umur dia 17 tahun, fit saya ni. Okay. Yang ini penting, kongsi. Antara perkara yang paling penting dalam ini adalah seperti yang Ustaz katakan, ini bukan rahsia. Kita ajar kampung lain, ajar jiran kita, ajar kawan-kawan kita untuk mulakan ekonomi. Tapi ekonomi itu haruslah dalam konteks rahmah. So, di contoh roadmap. Sebenarnya inilah Red Hill. Patut saya ambil gambar Red Hill letak di sini. Masa tu saya belum tahu tentang Red Hill. Kan? So, yang pertama ni kita buat lawatan perkenalan. Kita introduce ourselves semua. Yang kedua ni kita bina
ada ilmu asas. Ilmu asas contohnya apa yang tadi kita telah bincang. Ketika dia kita buat ukhuwah pun semalam sudah makan itu dinopon. Yang baru betul sekali ya. Yang keempatnya seperti saya katakan perlu ada kontrak sosial, akad. Kita buatlah akad apa kita nak buat. Kita nak buat moringa, tuan nak jual, bantu kami jual di farma. Kita ada, actually kita, it's just a matter of arranging kan. Macam Ustaz kata jangan risau, saya ada kawan di Mandi, saya ada kawan di sini, kita akan buat jam, buat jus. Tapi kalau jam dan jus tu dibuat oleh orang-orang tua janda, bukankah dia barukan dia lagi tinggi, dan gaji mereka dibayar lebih. Dan produknya jangan dijual di orang sini, terus hantar ke New Zealand. Jual dia ikut New Zealand dollar. Lepas itu di Fama buat presentasi, Fama masuk pasaran New Zealand. Apa tu Ustaz naik pangkat, Rahman kita kongsi kan. So kontrak sosial penting kan. Terusnya latihan dan ketiga. So saya lihat sekolah itu dia jatuh dalam kategori latihan dan praktikal. Melatih orang. Jangan latih budak-budak saja. Itu yang full time. Weekend jemput orang KL, orang US, orang UK untuk training di belajar sistem ekonomi Islam. Lepas tu ada penilaian. Belajar-belajar kita bagi dia praktikal. Kita penilaian. Kita hantar dia ke kampung-kampung seperti kampung Kigio. Kamu duduk sana, bagi masa 2 bulan praktikal, kamu kena keluar satu produk. Tapi produk itu harus membantu masyarakat, bukan dia masuk poket kamu. Begitu. Itu praktikalnya. So dari penilaian itu kita buat replikasi dalaman. Maksudnya nanti extend to more things, you know? And then kita buat latihan lanjutan. Kita hantar. So di dunia ni ada di projek-projek ni ada berjalan yang belum level kita, tapi yang lebih kurang di Haiti, di Bolivia, di Australia. Kita hantar pelajar kita ke sana lanjutan. Jadi expert dalam dia punya field. Dan kemudian kita buat replikasi luaran. Contohnya dengan negeri-negeri lain di Malaysia, dengan KL, dengan Selangor, dengan ni kita buat replikasi di sana. Tapi asasnya it has to be somewhere lah. Ini kami punya musola, program-program di musola. Okay. So melalui semua ilmu-ilmu yang kita kutip ini, kambing lah, itulah, inilah apa, kami baru-baru ini telah sampai just we arrived at satu sistem pertanian yang kami yang sekarang sedang berkembang. Nama dia syntropic farming. Syntropic farming ini nanti saya tengok dia sama dengan lebih kurang apa yang nanti buat. Tapi nanti tidak tahu itu syntropic farming. Syntropic farming is a form of generative agroforestry. Agroforestry di mana kita biarkan hutan, kita jangan kosongkan hutan, tapi kita masukkan celah-celah dia pokok-pokok yang kita nak. Agroforestry driven by the power of natural succession. Jangan baca, jangan siram. Natural. Which beyond organic and beyond success. Sekarang orang cakap ini timun desa RM5, ini timun organik RM5. Tapi ini kita sekarang cerita beyond this two, lagi tinggi nilainya. Tapi bukan dari segi harga, tapi dari segi khasiat. Natural. And it produces in abundance. Dan dia bukan macam sempit. Macam saya cakap, saya bagi contoh, saya ada 5 kilo rambutan. Siapa bayar paling tinggi, ambil RM5, RM6, RM7, okay, awak ambil. Sebab itulah definisi ekonomi kan. Barangnya sikit, permintaannya banyak. Jadi harganya meningkat kan. Ekonomi kita kalau macam tu. Dalam syntropic farming seperti moringa tu, saya mau 300, saya tanam 3,000. Itu syntropic. Kita ada lebihan, so harga dia sentiasa tidak akan naik. Dan dia tak putus. Sebab kami tak kosongkan hutan. Syntropic farming, a game changer for modern agriculture. So pertanian moden ini dia akan diubah. Dan ini adalah sistem yang asasnya datang daripada orang-orang yang belajar agama Islam. Itu orang putih tak? Orang putih masuk Islam,
Kemudian dia buat ini semua. Sebab itu semua dalam bahasa Inggeris. Lepas tu dia datang ke Malaysia dan ajar kita. Lepas tu dia jumpa saya di Makam Juntai, ada kambing, ada moringa, dia cakap, oh you mari ikut kami, balik Amerika. Tapi kita yang di sini, saya cakap tak boleh, saya mau tolong orang kampung. Kampung mana dia tanya? Saya cakap kampung Kigio. So, tadi kita ada buat perbincangan, saya perasan saya ada bagi tahu Encik Airul. Tadi kan ada bincang bilik penasihat, pengurusi kan. Inilah dia. Ini ibarat penasihat. Orang dia nampak dari jauh. Ini pengurusi dia. Dia yang bantu menjaga ekosistem ini. Ini adalah guru-guru dia. Ini adalah para pelajarnya. Enggak pernah orang gunakan pokok hutan sebagai tanda untuk menjelaskan sistem organisasi sekolah. Tapi inilah sintropik public. Jadi bila kita tanam, ini kita tidak perlu lihat slide ini. Kita lihat di luar tingkap saja. Datin sudah pun buat, tapi saya tidak tahu mana dia belajar. Dia sudah pun buat. Betul Datin ini, gambar ini dia ada di luar sana kan? So ini kenapa dia boleh buat? Kerana ini adalah yang paling pada hati dia, inilah cara betul. Kalau hati kita cakap ini betul, itu pertanian Islam. Kan? Kita lihat kan di luar. Sebab itu sekarang saya fikir mau balik ke tak mau balik. Mau duduk kampung Kikiok ke? Mau balik Makam Juntai. Mau makan telepon ke? Linoport ke? Mau makan tosek? Tosek kosong. Itu cara dia tanam lah. Okay. Cara dia ada sistem dia, cara tanam dia. Yang ni mungkin Datin boleh update. Sebab itu saya kata Datin, there's a lot of work we can do here. Okay, biasanya dia akan tanam satu baris, dia akan tanam dekat-dekat. Kalau tanah sebesar meja ni ada 6 pokok. Dia tak tanam jauh-jauh, dia bagi dia bersaing. Dalam persaingan itu akhirnya peringkat awal yang tumbuh lain, peringkat seterusnya akan tumbuh lain, dan akhirnya akan tinggal bala. Jadi sampai bila-bila 50, 60, 70 tahun dia sudah rancang untuk orang masa depan. Itu sebab nanti anak-anak kita, cucu kita dia tanya, you buat apa dengan tanah jadi sampai macam ini? Masa Datuk bagi you tanah, kayu bala kan, you bagi saya tanah ada rumput, lalang. Mesti dia tanya kita kan. Sebab itu kita ada sistem dia. Nanti saya akan dalam program-program yang seterusnya, kalau ada jemputan insyaAllah saya akan ajar. So tengok di sini. Dan kita boleh lihat ini yang Datin buat di luar sana. Cuma dia tak ada yang bahagian B area ni. B area ini adalah kita bagi dia rumput. Kemudian rumput ini kita potong, kita masukkan ke dalam dia supaya Datin pokok tak mati. Datin kata pokok banyak mati kan? Sebab ada design flaw. Very close, very near, almost there. Just a little design flaw. Alright? Ini saya tengok cara dia buat kan. Ini batang pisang semua. So, kita macam Datin sekarang tanam pisang. Sana satu, sini satu, ada satu sini. Lepas tu dia Datin bagi dia banyak. Lepas tu potong semua pisang itu. Potong batang tu, masukkan ke dalam tanah balik. Jadikan dia baja kepada tanah itu. Kemudian di celah-celah dia masuk sayur. Jangan siram, jangan baca. So pisang itu menjadi biomass. Kita ada target dalam sintropik farming, ada dua target dengan biomass. Target adalah pokok yang kita mau tuai. Biomass adalah pokok yang kita mau potong, masukkan balik dalam tanah. Itu perkara. Ini pisang, ini batang pisang. Dia nenas, banyak nenas itu. Tapi dia ditanamkan dia tak macam Betul macam tu je. Sebab kenapa kita tak boleh pakai racun? Sebab nanti itu cacing datang makan itu pisang. Cacing itu kawan baik petani. Kenapa kita mau racun? So bila dia makan, dia akan bertambah, dia akan buat kampung kecil dia sendiri dalam itu. Kampung cacing. Pisang yang ditebang tu yang sudah ada hasil. Ya, kan pisang sekali buah kan? Tebang kan? Ini serangga. Okey, sekarang serangga. Okey,
katakan kita ada serangga kan. Okey. Katakan kita ada satu ruang tanah. Okey. Kita tanam tepikai semua tepikai. Okey. Lepas tu rumput tak ada. Sebab apa? Sudah spray kan. Mau itu makanan semua pergi ke tepikai. Tak mau pergi ke rumput. Okey. Serangga sudah datang. Duduk mana? Duduk atas tepikai lah. Dia tak ada tempat lain nak duduk pun. Tapi kalau sistem macam ni, dia mau duduk pada banyak tempat untuk dia duduk. Oh, dia disperse lah. Dispersi. Dia Okey, dia paling senang kita mau faham, kita ingat perut kita. Dalam perut kita kan ada banyak ada bakteria kan. Ada yang baik, ada yang jahat. Kalau dia habis kosong semua, jadi masalah kan. Sama seperti itu. Bila kita biarkan dia banyak macam ni, dia akan jaga yang ada serangga tu, serangga lain akan attack dia. Serangga tu akan jadi kawan kita. Lepas tu yang ini kalau dah banyak, ada pula serangga lain akan attack dia. Jadi prinsip amanah, ayat rahmah, tawazun, yang serangga tu mana? Ini kita bunuh serangga tu. Dia punya sama-sama. Tapi kita di sini tak bunuh serangga. Tak, yang Ramah saya tu. Ramah tu tak? saya guna serangga tu bila kita gunakan racun. Ini di sini Tak tak ada ada racun. tak ada racun. Dia Pakai racun. masuk cik rumah, dia akan biarkan pokok-pokok Serangga tu akan Jalan coexist dia, lah. dia akan Coexist. sendiri. Dia akan ekosistem coexist. dia. Ekosistem. Ekosistem dia. Okay, so ini dia dah besar. Ini semua sebenarnya dia tanam pun. Dia tanam untuk apa? Untuk cantas dan baling-baling ke tanah. Bagi kawan-kawan makan. Traktor ni. Traktor ni. Sebab itu kita lepas ini kena buat lawatan. Boleh? Habis lah pemain dadah. Nanti kita pergi jalan-jalan sikit boleh? Kita pergi tengok dulu. Ini saya nak cerita lah sebab semalam saya datang, saya lalu Kundasang. Okay. Siapa pernah pergi Cameron Highland sini? Pernah pergi tengok Cameron Highland kan sekarang sudah sama seperti Kundasang kan? Ya. Semua kebun. Itu kebun sana organik ke? Bukan. Dia pakai banyak racun yang sangat teruk kan? Dulu ini tanah Kundasang itu sangat subur, tapi dia sudah mula buat di Cameron Highland sudah pun berlaku. 20-30 tahun lepas, sayur-sayur Cameron Highland semua pergi ke Singapura. Hari ini Singapura satu apa pun dia tak mau dari Cameron Highland. Racun. Terus Singapura buat apa? Dia buat initiative farming 100 hektar di Johor. Dia sudah beli itu tanah. Dan siapa dia punya konsultan? Saya. Tapi saya pergi satu hari saja kerja, saya balik, saya cakap saya tak mau kerja. Sebab saya tengok itu semua pergi ke Singapura. Dekat sebelah itu ada orang asli. Dia letak papan tulis apa tau? Kalau you masuk saya tembak. Macam itu. Saya cakap di sana ada orang asli miskin, tak boleh tolong. Singapura you mau tolong. Saya cakap saya tak mau kerja. 100 hektar, 3 hektar sudah siap tanam. Tak ada baja, tak ada siram. Tak ada apa. Sintropik. Boleh kita, tapi yang kawan saya masih kerja di sana lah. Kita boleh pergi buat lawatan. Cik Umar, sebelum ni yang saya dah bertanya, pemahaman saya adalah kisah. Bila kita tanam pokok rapat-rapat, dia macam berebut nutrisi tanah. Betul ke? Okey. Kalau saya tanam tepikai, dua tepikai saya tanamkan. Okey, semua tepikai ambil baja A. Katakan dia ambil baja A. Okey, semua tepikai ambil baja A daripada tanah. So semua ini akan mengambil A daripada tanah. Ternyata tanah akan kehabisan A. Tapi kalau kita tanam dalam bentuk seperti ini, ada pisang, ada ini, ada nangka, kapal tak boleh macam-macam buah lah, buah sama macam datin ini. So yang nangka ambil lain, mangga ambil lain, pisang ambil lain. So mereka tidak berebut untuk nutrisi yang sama. Lagi satu, bila dia mengambil, dia akan menghantar juga. Dan kita boleh juga lihat di sini, dia bukan mengambil di tempat yang sama. Ada yang bawah, ada yang di atas, ada yang tengah. Tapi kalau kita letak tepikai, semua akan ambil di tempat yang sama. Oh, sendiri. Dia makin kita boleh buat lagi yang yang lebih mendalami lah.
Okay, di sini tengok ini kalau dalam tengok sini dia buat apa? Dia nak tunjukkan contoh yang tanah tepikai, dan di sini pun sama, dia letak tepikai tapi dia campur dengan pokok-pokok lain. Beza besar dia tengok, ini lagi besar, ini kecil. Tanam masa yang sama. Masa sama, semua sama. Semua sama, ini yang tradisional punya cara. Ini yang dia buat subtropik punya cara. Beza pokoknya. Cepat pukul. Cepat pokok. Natural lah ni. Ini subtropik. Rasanya tu yang pakai racun. Ini yang pakai racun yang macam tadi. Baja racun semua. Oh, beza. Beza. Jadi untuk database nanti datang sini background mak dia bukan pengetahuan. Yang madrasah Akan belajar. Kau belajar. Dia akan belajar dia supaya kita sekarang kita sudah bagus. Kita sudah ada idea yang sangat benar, iaitu ambil buat madrasah. Semua orang buat madrasah semua. Tapi kita buat kali ini special, kita bagi dia pertanian. So kita sudah betul-betul kita sudah very smart lah. Okay? Tapi jangan kita pertanian itu kita nak fikir lagi dah, kita ambil yang the best pertanian. The best. Because why? Because we are Khalifah. We are not just Allah. Bila mau buat? Apa macam kampung ke? Rumah ada sudah ke? Kiki ada sudah rumah? Rumah kosong ada sudah? Rumah Apple ada tu. Rumah ekor. Nanti kita bawa cik rumah tengok rumah ekor. Terus renovation. Jadi, saya pun nak habis. So inilah saya nak tunjuk beberapa. Ini adalah satu kebun komuniti. Tropik ni, dia bagusnya dia buat komuniti. Dia tak boleh satu toke, dia ambil 5 orang bekerja buat tanah dia, itu semua bukan Islamik. Dia kena bagus komuniti. Itu bila ini di Haiti. Haiti ni satu negara sangat miskin. Dia banyak masuk Islam sudah. Afrika. Dia dekat ni apa? Orang panggil apa? Caribbean dekat area-area Mexico sana. Dia orang kulit hitam. Dia sangat miskin. Banyak orang pendawa masuk dan Islamkan mereka. Makanan tak cukup, kelaparan, semua kebuluran. Okay? Dan dia orang start projek tropik farming di sana. Alhamdulillah, kawan saya ada di sana sekarang sangat successful. Di Bolivia ada, di Haiti ada. Macam-macam di tropik ni dia kena ada, mesti ada semua. Tebu kena ada, apa yang kita suka, semua makanan yang mesti ada semua. Rojak. Dia kena rojak. Tapi dia dalam rojak pun dia ada satu design. Dia rojak tapi dalam tu ada satu soft design. Macam kita punya guru-guru kita, mereka tazbiah kita macam mana? Macam tadi kan Ustaz kata di India ada rotan kan. Tapi di Nusantara, Malaysia ini, cara mereka mengajar kita adab. Dia balik kepada adab. So kita beradab dengan pertanian. Okey, ini closing, ini very important. Ini nanti kena tengok dan faham lah. Sebab apa potensi yang ada di Red Hill. Okay, apa yang boleh jadi di Red Hill. Okay. So Red Hill Datin, ini semua boleh ada di Red Hill. Sebenarnya kebanyakannya sudah ada, saya boleh, okay, entrance sudah ada. Dewan orang ramai sudah ada. Guest house sudah ada. Ini Datin, saya tak ada kenal Ustaz. Masa saya buat ini kertas kerja, saya belum kenal, saya belum tahu itinerary dia apa, bagaimana, jumpa siapa, apa pun saya tak tahu ya. Saya duduk di komputer dan buat, tapi Allah bawa saya ke sini. Ini tak kira apa. Main house dah. Checklist Resident house pun saya ingat ada. Tadi saya tengok. Gift shop ada, bawa ada. Work area ada. Itu pun saya sudah tengok. Dormitory ada. Okay, car park ada. Pagi tadi kita solat musola ada. Gazebo ada. Animal cook and pet belum ada lagi. Animal tu apa? Kandang kambing lah. Saya harap kita boleh buka bawah Red Hill. Cuma yang animal itu dia punya baja. Dan kita rumput banyak kan. Kita kenapa mau bunuh itu rumput? Baik kita potong bagi kami makan. Tapi rumput sudah semua kambing makan.
kambing dengan kita boleh tahu apa rumput orang tanam. Dia tapi ayam. Ayam ada. So, ayam sudah ada. So, cook sudah ada. Cook sudah ada. Chicken cook ada. Center kitchen ada. Apa ya? Playground nanti saya tengok ada 2 swing, kita kena tambah. Okay. Flower collection nanti macam kurang warna-warni kita boleh tambah nanti. Ini insyaAllah kita boleh buat. Boleh ada. Orchard, dusun. Semua ada. Semua lepas tu dia ada satu great tree, satu pokok yang besar, yang original, yang Datin tak usir. Saya rasa ni ada dekat bawah sana. Mesti Datin tak usir. Kalau Datin sudah buat ini, mesti saya pemikiran dia, saya boleh baca. Lepas tu kita ada satu kolam untuk mandi-mandi ke apa ke. Belum ada, itu nanti kita gali. Tengok semua benda yang kita cerita di sini sudah ada. Ini adalah satu model Islamic economy yang kelas A. Ini ada. Okay. Apa yang kita boleh tambah? Okay, black grey water pump. Okay, black grey water management ni dia adalah kita punya tandas air tandas kita, air mandi kita. Kerana kita boleh rancang sedikit pipe dia, khususnya untuk kita punya office itu. Supaya jadi macam kita ada treatment kita sendiri. Kita buat dalam sistem guideline dia. Okay, kemudian kita boleh tambah lagi bamboo forest. Mana-mana kosong kita hantar bambu, sebab bambu 5 tahun kemudian potong, boleh buat macam-macam bangunan pakai bambu. Dia cepat, paling cepat di dunia. Di kampung saya banyak. Okey. So sudah, ini pun ada. Lepas tu kita ada satu kawasan terbuka untuk kita berkumpul, family, gathering, kenduri, kahwin, ada. Lepas tu sayur, vegetable bird, saya tak jumpa nanti boleh tambah. Lepas tu kita ada yang dia kata rumput tambahkan kan, animal feed farm. Tempat-tempat khas untuk kita tanam rumput bambusa, rumput napia, rumput minyak, khusus untuk kita bagi binatang kita makan. Wah, ya, bamboo forest tu kenapa ada spesifik Indonesia as well? Bamboo forest. Sebab bamboo forest ni dia banyak. Buluh pernah tengok tak? Buluh kan? Dia macam ni buluh kan? Lepas tu dia punya bawah dia ada banyak daun kan? Kecil-kecil banyak daun kan? Dia jatuh kan? Lepas tu cuba gali tanah di bawah bamboo forest. Gold, black gold aja. Tanah tu sangat subur. Dan kita tahu 5 tahun kita akan potong buluh tu dah pakai semua. Tempat tu tukar jadi sebenar. Suku apa letak semua pun subur. Letak sayur pun subur. Buat apa pun subur. Bambu forest sekarang ni orang guna dia CO2 solar. Bagus. Tapi kalau nak pakai boleh. Tapi di sini kita tak perlu risau sebab kita sudah kita punya carbon footprint sudah negatif, positif. Kerana kita sudah totally green design. Lagi-lagi bila kita buat sebab sudah tengok berapa jam baru tadi buka aircon. Itu pun menunjukkan kita sudah mengurangkan footprint carbon kita. Sejuk. Kenapa sejuk? Sebab design dia letak ini dekat atas. Kalau dia letak ini dekat bawah bukit itu, bangunan ini, angin belum tingkat, angin lambat. Tapi bila dia letak dekat betul-betul dekat atas bukit ini, dan angin naik tengah laju, ngam-ngam tengah laju. Kalau tingkat ini letak dekat sini, panas tak bila ini, tapi dah saya letak tingkat dekat sini. Dijual tu itu bambu forest, dia boleh jual dia punya service to the environment. Dia dijual dia bikin boleh dapat duit lah. Exactly. You see, all of these things, everything of this way is helping 2 or 3 family survive. Nothing goes to waste, zero wastage. So syntropic farm sudah ada. Saya ada, bukan saya tak tahu, saya tak kenal. Jadi saya letak ada sungai, anak sungai lah. Tapi saya ingat boleh lepas tu mungkin. Lepas tu kita juga ada satu tempat di mana kita tak usik langsung, biarkan dia hutan saja. Biarkan, jangan usik, biarkan. Di kampung kan? Ini yang saya sebenarnya ini saja yang saya datang untuk kongsikan. Dan saya rasa Ustaz ni first time di this second slide lah. Sebab itu saya tak setuju. Sebab saya nak buat yang ini lebih banyak specialist, jadi saya buatnya lebih detail lah. Okay. So saya minta maaf banyak-banyak kerana
mungkin ilmu saya ni masih kurang, saya masih lagi sedang belajar. Dan kalau ada apa-apa salah silap dalam kekurangan dalam slide tadi, saya dan semua yang baik-baik yang betul-betul yang menyentuh hati tuan-tuan dan puan itu akan dia yang maha kasih maha penyayang. Dia ada di dia yang memberikan kita that intuition, that love in our heart. So now family secara keseluruhan ya, kita sudah sampai ke satu tahap kita nak bimbing golongan anak muda. Jadi kita apakah jenis advice, nasihat? Islam itu nasihat, agama itu nasihat. Apakah nasihat yang kita nak bagi kat dia? Kita bagilah nasihat yang baik-baik, the best nasihat. Dan saya berpendapat memandangkan separuh jalan sudah buat kerja, tinggal sikit je lagi. So that we can use this as a office that is totally integrated in creating very intelligent, kind, loving farmers of the future. InsyaAllah. Terima kasih. Ada soalan?